Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Apa khabar semua murid-murid? Ustaz harap murid-murid dapat memberi tumpuan pada pelajaran kita pada kali ini, iaitu berkaitan dengan tolong-menolong. Pada sesi kali ini kita masuk pada fadilat tolong-menolong pada perkara kebaikan dan juga akibat tidak tolong-menolong pada perkara kebaikan. Fadilat tolong-menolong ialah kelebihan tolong-menolong. Lawannya ialah akibat tidak tolong-menolong. Okey, mari kita lihat yang pertama, fadilat tolong-menolong pada perkara kebaikan. Pertama, mengeratkan kasih sayang. Kedua, dikasihi Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiga, pekerjaan yang berat menjadi ringan. Keempat, hormat menghormati di antara satu sama lain. Okey, sini kita lihat. Mengeratkan kasih sayang. Kalau kita suka tolong-menolong, insya-Allah semua orang suka dan sayang kat kita. Kita tolong tu ialah tolong dengan keikhlasan hati. Yang kedua, kelebihannya juga dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana sebelum ni kita telah baca dalil tolong-menolong, ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Dan tolonglah di atas perkara kebaikan dan takwa, dan jangan tolong di atas dosa dan permusuhan. InsyaAllah kalau kita suka tolong-menolong, kita akan sentiasa dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala dan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, jika kita suka tolong-menolong, pekerjaan yang berat menjadi ringan. Sebab tu kalau kita tengok, kalau dulu yang lepas, kalau kita terlibat dengan pekerjaan gotong royong di sekolah umpamanya, banyak pekerjaan-pekerjaan yang sukar itu menjadi ringan apabila kita bekerja bersama-sama, suka tolong menolong. Begitu juga dalam keluarga kita. Yang keempat, hormat menghormati antara satu sama lain. Di mana fadilat atau kelebihan ni sentiasa akan wujud perasaan hormat menghormati. Contohnya, kalau kita suka tolong orang, orang tolong kita, di sana kita akan ada dalam hati kita sikap saling hormat menghormati antara satu sama lain. Jadi lawan kepada fadilat tolong menolong inilah akibat tidak tolong menolong pada perkara kebaikan. Kita lihat pula, kalau kelebihan tadi ialah mengeratkan kasih sayang. Kalau kelebihan yang pertama tadi ialah mengeratkan kasih sayang. Sini kita lihat tiada kasih sayang. Okey, kita lihat yang pertama, iaitu akibat. Kalau yang pertama dibenci oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, dibenci ibu bapa dan keluarga. Yang ketiga, dibenci rakan, guru dan masyarakat. Yang keempat, sesuatu pekerjaan itu tidak dapat dilaksanakan dengan cepat. Yang kelima, melemahkan keharmonian sesebuah masyarakat. Kita tengok dalam kelebihan tolong-menolong, Allah Ta'ala dan Nabi kita suka. Tapi kalau bagi orang yang tidak suka tolong-menolong, dia akan dibenci oleh Allah dan Rasul. Yang kedua, kita juga akan dibenci oleh ibu bapa kita dan seluruh ahli keluarga.
Contoh dalam keluarga sendirilah, kalau tak suka tolong menolong akan dibenci. Yang ketiga, dibenci rakan-rakan, guru-guru di sekolah pun, dan juga masyarakat seluruhnya tak suka dengan sikap orang yang tidak suka tolong menolong. Malah nanti mereka ni akan dicerca, dipulau dan sebagainya. Yang keempat, sesuatu pekerjaan itu tidak dapat dilaksanakan dengan cepat. Kalau dalam kelebihan, pekerjaan dapat dilaksanakan dengan cepat, ini kerja tidak dapat dilaksanakan dengan cepat. Sebab apa? Sebab orang tak suka, tiada bantuan untuk dia. Dan yang seterusnya adalah melemahkan keharmonian sesebuah masyarakat. Masyarakat jadi tak kuat. Kalau dalam zaman dulu, kita tengok, kalau cerita-cerita perang, kalau negara itu tak bersatu, masyarakatnya porak-poranda, maka negara itu akan diserang oleh musuh luar. Jadi Ustaz harap murid-murid semua dapat membaca dan menghafaznya, insya-Allah. Mudah-mudahan murid-murid dapat mengamalkan segala kebaikan-kebaikan yang ada dalam pelajaran ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.